Hello, how's it going guys and welcome back to Honkai Star Rail. And seperti yang korang nampak ni, aku sudah ada Bailu. Ramai kata si Bailu ni sebenarnya karakter yang top tier jugalah. Kira dia ni memang function. And aku rasa pun sebenarnya healer dalam game ni memang paling penting lah. Kalau macam Genshin tu tak ada healer pun tak ada masalah sangat. Tapi kalau macam game turn-based ni, healer tu paling penting. I mean, turn-based punya game bukannya kita boleh elak daripada enemy punya attack kan. So that's why lah nyawa kita memang akan menurun. And time tu lah healer sangat penting. So ya, untuk Bailu ni aku dah level upkan dia. Dia max sampai level 20, tapi masalahnya aku still tak boleh ascend sebab dia kena trailblaze level 15 baru kita boleh ascend. Now aku baru level 10, so memang aku kena grind lagi sikit lah untuk ascendkan dia ni. Like Kun, aku still guna 3 star je dulu. Kalau ada 4 star, maybe aku akan guna 4 star dekat dia. Traces ni pun, okay, aku boleh activate satu, aku activate je, whatever. And then kena ascend kan untuk, yes aku dah agak dah. Kena ascend lagi barulah kita boleh upgrade. And last untuk constellation, C kosong lah. I mean dekat sini E kosong sampai E6 lah, bukan C. Genshin C, dekat sini E. Untuk mission pun, aku still tak ada nak sambung lagi trailblaze mission ni sebab aku kena level 14. So aku memang kena buat daily mission dengan adventure mission dululah. And then barulah aku boleh sambung story dekat dalam Honkai Star Rail ni. Now aku kena pergi dekat sini, itu mission aku. So ya, jomlah kita. Tapi aku nampak ada shop. Shop tu dekat depan mata aku je kan. Oh, salah tekan, sorry. Aku tak pernah lagi pergi shop dekat sini, so aku nak tengok apa yang ada, apa yang boleh beli. You don't look, yeah. Ini shop kan? Yes. Apa yang dia ada jual? In the world shop, you can buy goods with the corresponding world currency. Aku ada 60 je sekarang ni, and benda lain ni semua function dia untuk apa aku tak sure. Sama ada ini macam untuk ascend, materials untuk ascend ataupun apa, aku still tak sure lagi. Aku memang banyak lagi kena belajar tu, serious. Aku harap ada fight lah, aku nak fight, come on. Aku nak tunjuk ability si Bailu ni. Betapa powernya dia. Hertha's office, okay. Domain combat. Wow, okay. So mari kita fight. Second fight menatang ni je memang easy. Weh, aku tak boleh guna Bailu. Baru nak tunjuk Bailu punya performance. Come on. Let's make it quick. Okay, mari kita habiskan dengan cepat. Come on, habiskan dia. One shot, baby. Yes, sir. Just like that. Tapi sayanglah aku tak boleh nak guna Bailu. Aku harap lepas ni boleh. Ini untuk health. Yes. No, aku still tak boleh guna Bailu. Okay, dalam VR ni tak boleh guna Bailu. Fine. Mari kita fight dia. Lock on. Nasiblah kita fight enemy pun macam enemy yang easy-easy. Tak perlu nak try hard sangat. Okay, try hard sometimes. Nice. Kita ulti lah. Kau pukul sekarang dengan kau punya best bat. Bagi settle. Oh, dia ni agak sadar. Okay. Okay, dah nak mati dah. Sikit lagi. One more shot. Serious. Mantap. Bring me along to form a 4-person team. Oh. So, macam mana nak masukkan dia? Confirm. I see. Okay. So dekat sini semua karakter aku tunjuk trial kat situ. Okay, fine. Ini apa yang mission dia cakap tadi? Kira macam side quest, side mission je lah lebih kurang, right? Mati, nice. Ulti, tak tengok. Ulti dia macam mana? Dengan hammer dia gedak-bak dia kan. Gila. Okay, remembrance. 3 star. Let's go. Tapi adakah ini macam aku kena main, nak kata trial lah, lebih kurang trial lah kot. Lepas tu baru macam unlock domain ke apa? Aku tak tahulah. Hmm, mantap. Hertha ni not bad juga. Nice, ulti. Division. Cool. One shot, baby. Mati. Yes. Banyak juga enemy aku kena fight kat sini. Alright, here we go. Now kita dah boleh fight dengan boss. Defeat the boss. Okay. Nampak macam seram tapi jom kita. Kadang-kadang nampak seram tapi sebenarnya senang je. Itu normal lah tu. Awal-awal dah frozen eh. Okay. Thank you. Itu memudahkan aku punya kerja. And dah mampus terus. Mantap. Oh yep, memang easy. I mean, ini just macam trial je, right? Kalau story, ya tu maybe susah sikit kot. Hertha ni not bad jugalah, aku suka. Look at that. Nice one. Okay, dia punya shield dah broken. Sikit lagi. Battle over sudah. Easy peasy. Ini boss ke bukan boss ni, aku pun tak tahulah. Boss pun macam easy now. World complete. Alright.
use the index. Ini, okay. Look information about blessing careers and eons in the simulated universe and collected in the index. Give, aku ada give. What? Number of unlock. Oh. So macam nak kata domain, ya lebih kurang domain aku pada aku ni. Cuma kita kena unlockkan semua blessing ni ke apa? And then nanti kita dapat gift ni semua. Dapat Stellar Jade. Okay. Okay. Fine. Ini apa? Courier unlock after completing domain elite. World 3. Aku tak boleh lagi sebab aku belum elite. Eons. Ini apa ni? Clip off. Fully. Aha. Wow. Ini semua macam dia punya boss ke apa ni? Tapi ya. Janji dah dapat Stellar Jet, okay. And dah level 11. Nice, sir. Turn on your phone and view the assignment. Okay, assignment apa yang aku kena buat? Open assignment. Lepas tu, extra rewards. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. That's it. Dia macam dekat Genshin dah, yang kena dispatch character je, right? So, aku maybe boleh bagi aku punya level 1 je kot. Lepas tu dengan ni, confirm assignment. There you go, just 4 hours. Kalau lagi tinggi masa yang kita pilih, lagi banyak rewards kot. Kita dapat macam Genshin lah. One more. Aku try 20 hours. Ya, dapat 5. 20. Kalau ni, 3, 1. Eh, 12 lah. 12. Lepas tu kita bagi si Arlan ni dengan... apa nama dia? Aku tak tahu. Okay, settle. Travelog. Apa pula? Simulated Universe. Exchange. Oh, boleh exchange. Dengan 5 star ni. 5 star... apa nama dia ni? Lycon. Boleh? Herta Store? Dia ada jual ke? Oh yes, dia ada jual. Not bad. Tak, tapi yang weekly points ni aku tak faham. Teleport. Okay, simulated universe. Current score 700 over 3005. Okay. World 1. Okay, ni macam Spirit Abyss. Ain't no way. Claim all. Okay, thank you. Lagi 16 jam. Now go and explore world 1, okay. Jom kita. Lepas tu kalau kita menang ni, first time clearance, dapat 1. Aku rasa ni macam Spirit Abyss lah. Aku rasa lah, aku rasa. Lebih kurang lah, lebih kurang kan. Download initial characters. Recommend team level 16, wow. So yeah, aku try bawa ni. Dahong, March 7, Bailu. Lepas tu, boss enemy. Apa yang, macam mana nak bagi yang support tu, aku tak faham. Takpelah. Jom kita teruskan. Blessing of Trailblaze. Fight dia dulu. Eh, masalahnya dekat sini kita tak boleh nak lari-lari terus ke boss, tak boleh kan. Kena fight satu-satu kan. Ya, yeah, normal lah tu. Tapi nasib ada enemy yang dekat sini semua macam tak adalah susah no. And maybe ni baru world 1 je kan. So yeah. Bailu boleh attack juga, cuma damage dia low lah. That's why bawa dia memang untuk heal. Pom, pecahkan apa-apa. Cosmic Fragment. Pecahkan lagi dapat apa? Oh ja, aku boleh lari daripada enemy ni semua terus masuk ke boss ke? Oh tak boleh, okey. Memang kena lawan si Sakai ni semua dulu. Let's go Bailu, no man. Oh my god. Nak heal ke? Tak perlu lagi kot. Sebab semua full lagi. Kecuali dia seorang je. Yes sir. Mek kau. Domain Elite. Battle Start. Defense bagi kat Bailu. Nice. Dia boleh beli LT. Alamak, macam tak ada tak ada effect apa-apa. Ayo. Ayo. Okay, now Bailu. Bailu kena heal. Kalau tak mati si March 7. Look at that, look at that. Dia punya heal. Oh, dia pun boleh heal diri sendiri. Okay, tu not bad. I mean, of course lah, right? Sebab aku ingat macam macam kat Genshin lah, ada karakter yang boleh heal kita punya party tapi diri sendiri tak boleh heal kan. No, Bailu, come on Bailu. No, heal, heal. That's why lah, heal itu penting. Nice. Lama juga dia nak mampus ni. Maybe sebab karakter aku lemah. Menang boleh menang, jangan risau. Heal diri sendiri. Nice. Oh, dia boleh lompat-lompat dekat enemy lain. I mean, teammate lain juga untuk heal. Not bad. Restore March 7. Nice. Sikit lagi. Let's go. One shot. Nice. Ini kira boss ke? Aku pun tak sure sangat. Lemak. Dia nampak aku. Lari lu. Tak nak fight kau. Tak nak fight kau. Oh boleh eh. Okay. Nice.
Ataupun, okay, ni aku rasa kena fight. Tak boleh masuk terus. Yes. Sinilah, sinilah. Fight. Ulti. No, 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 no. Eh? Oh, dia boleh ref. Okay. Itu aku tak tahu. Itu nice. Itu nice. Serious nice. I'm not gonna lie. Ulti dulu. Heal. Come on. Mantap. Alamak, alamak. Ai. Pun dia boleh heal juga. Itu sebab buff ataupun passive by Lu ke apa aku tak tahu. Sikit lagi. Sikit lagi. Nice. Okay, kita teruskan domain boss. Okay, last. Let's go. Domain fight. Alamak, ada 2 ekor. Ingat seekor saja. But mana Serval? Tadi dia cakap dia join the team. But I don't know, man. Nah, Bailu lah. Sebab kalau Bailu mati, memang GG. Harap, harap boleh menang. Jangan kalah, please. Oh no. Oh no. Ref. Mantap lah Bailu. Bailu not function lah Bailu. No. Pasal aku kena heal. Okay, bagi dia frozen dulu. Nice. Now heal. Yes. Heal semuanya. Heal semuanya. Aku punya main crate tu dah nak mati. Come on. Alamak, lemahnya. Macam tu boleh menang je. Aku dengan tak level up crate. Aku tak level up. Aku punya icon. Confident. Bailu boleh ref sekali je ke? Ya, aku rasa. Tak, masalahnya diorang ni pahal tak relax sangat. Tak stop-stop sih. GG. Bye-bye Bailu. Nak tinggal Tan Hong seorang. GG guys. Okay. Lepas ni kalau tahu level low, jangan main ya. Kena level up dulu. Aku saja nak try-try kat kuat-kuat boleh menang. But yeah. Nampaknya memang begitu susah. Tapi memang betul lah kot. Aku cakap ini macam Spiral Abyss lebih kurang. I guess. Cuma untuk Simulated Universe ni aku boleh abaikan dulu. And nanti lepas ni aku kena level up sampai level 14-15 lebih kurang. Lepas tu baru aku boleh sambung ni. Trailblaze mission. Now aku pun dah level 11. So lagi sikit. Oh, dah level 12 dah. Laju. Okay, nice. So yeah, aku kena sambung lagi sikit untuk naikkan level. Lepas tu kena naikkan level character juga. Ascend. Naikkan level icon. Barulah boleh sambung balik Pirate Abyss ni. Ataupun apa nama kat sini? Simulated Universe. Yeah, Simulated Universe. By the way, untuk friend list, udah full eh. Aku punya friends dah 50/50. And ada juga lagi friend request sikit. Tapi dah, ya, dah tak boleh nak accept dah. Dah full dah. Kecuali kalau dia ada bug macam Genshin kan. Tiba-tiba aku boleh sampai 100 lebih friend. Ah, itu tak tahulah. Anyway, that's it. Itu je lah untuk video kita hari ni. Untuk Honkai Star Rail. Aku harap korang semua enjoy. And kita akan jumpa lagi next time. Bye-bye.